Jika ibu tidak mengizinkan anak bermusafir untuk urusan yang manfaat, adakah wajib taat? Macam mana? Anak nak pergi manfaat apa? Pergi tengok bola? Ha? Okey. Ibu walidain. Ibu dan bapa. Dia ada sikit kuasa besar juga dalam hidup kita. Di dalam menghalang pergerakan kita untuk keluar. Sebab itu bila ada orang mari minta izin nak menyertai jihad dengan Nabi. Nabi tanya tentang dua ibu bapaknya. Dan Nabi kata, ma Fajah. Pada mereka berdua itulah kamu berjihad. Kan? Jadi, para ulama' membincangkan tentang anak yang keluar tanpa mendapat keizinan ibu ataupun bapa Secara umumnya jika sekiranya yang anak tu nak keluar itu perkara yang merupakan wajib aini wajib ke atas anak ni dia tak ada pilihan. Seperti kampung dia tak ada siapa nak ajak mbak solat. Yang betul. Kalau dia duduk dengan mak dia tu pakai tak erti dah dia benda-benda fardu ain ni. Mak dia pula dia kata jangan pergi mana, duduk di rumah. Dia boleh untuk pergi. Kerana fardu'ain kewajipan kata ke dirinya. Untuk mempelajari perkara asas. Timbul masalah jika benda itu bukan fardu ain, fardu kifayah. Dia nak belajar ilmu yang lain je, Dia nak belajar tentang ilmu mustalah hadis umpamanya, ataupun nak belajar engineering. Nak belajar ni. tadi hak fardu ain ni salah satu fardu ain ni kalau pemerintah tentukan kita. Kita pakar di dalam teknologi sekian-sekian. Umat Islam perlukan teknologi itu. Nobody can do it. Kecuali kita. Dan pemerintah kata, awak kena pergi mak kita kata tak boleh dan umat memerlukan kita the only yang boleh buat so ketika itu kita tak perlu juga tak menjadi syarat untuk taat kepada dia kalau dia boleh dapat uh, uh, apa kita boleh pujuk dia supaya dia happy dia bersyukur itu lebih baik lah tapi kalau dia dok keras tak boleh masa tu kita boleh kerana kita dalam keadaan fardu'ain tapi kalau benda itu bukan fardu'ain Fardu kifayah. Kalau kita tak pergi orang lain boleh pergi juga. Umpamanya. Contohnya kampung kita tak ada lah siapa nak jadi imam. Dah ada dua tiga orang calon boleh pergi. Kita nak pergi juga. Nak pergi belajar. Supaya balik boleh jadi imam untuk kampung kita. Contoh lah saya nak buat contoh. Mak kita kata jangan nak pergi. Bi biar orang lain pergi. Boleh juga orang lain pergi. Dalam hal ini ulama khilaf. Kerana ada orang lain. Pendapat yang pertama kata, tak boleh. Kerana macam jihad tadi. Bila sekiranya dia jihad yang perlu kifayah, Nabi tak bagi. Melainkan dengan izin ibu bapa. Pendapat yang kedua kata, kalau benda tu ada keperluan umat, walaupun orang lain boleh buat, kita juga boleh buat, boleh. Habis tu macam mana nak buat ni hadis yang Nabi tak bagi berjihad ni? Dia kata ada beza. Ha, ni saya nak, kenapa saya sebut ni? Nak bagi tuan-tuan faham bagaimana cara berfikir para pukah. Beza dia, dia kata jihad ni dia ada risiko kematian. Pergi keluar belajar ni tak ada risiko kematian. Kalau dia pergi belajar, kata, Mak nak pergi kerusu kat KL, ni seminggu, tak boleh, Mak dia kata. Dia tak sama dengan nak pergi perang. Mungkin tak balik. Yang ni logiknya tak ada masalah balik lah. Jadi dia kata boleh. So ada kelonggaran. Kita nak pergi kerja yang elok sikit. Susah kita ni. Mak kita tak bagi. Sedangkan kita perlu tanggung family. Hang kena duduk dengan aku. Anak kita nak sekolah pun bayar semua. Mak kita tak pergi jauh. Boleh tak kita pergi? Fukaha, macam tadi juga, ada yang kata boleh tak? Tapi bila mari tanggungjawab dia, kalau dia tak pergi, dia tak tertunai tanggungjawab dia, dia kena, dia boleh pergi. Dan satu lagi, kalau yang dia dia nak pergi tu ada masalah, ada kebaikan untuk diri dia, kebaikan untuk orang lain. Kalau dia tidak berbahaya, Sebahagian pukul hak benarkan. Tapi kalau dia merbahaya, boleh menggadaikan nyawa. Mak nak pergi panjat gunung Everest kan? Ah, tak boleh. Mak dia tak nak pergi, jatuh mati sejuk situ. Ah, Maksud saya itu. Ah, sebahagian pukul kaitkan dengan risiko. Kalau ada risiko, tak boleh. Ah, apapun dalam hal ni, kita minta supaya yang terbaiknya bagi ibu bapa setujulah pujuklah dia hmm.